But oh my god, I think I'm in love with you. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Happy the gnome. Ganjil dia macam anime. My item. Atau maksudku. Oh. Fan kid. Oh, the sneeze. Oh, my bad. Sorry, sorry. Baru terbaca bah. Sorry tak. Artinya ada orang cakap pasal aku tu kalau aku berasin. Tentang ni. Alhamdulillah. Sorry. Ayo. Alhamdulillah. Ya Allah. I'm fine. Oh, you man. Corita. Nak aku berasin. Kalau kan menutup apa ni, mikrofon ataupun mic volume dah sampai tu. Atau you nak keluarkan. Thank you. Terplanting untuk wanita. Ah, iyalah. It's fine. I will dodge that link kali kalau mitis dan kalau the sneeze coming. Sorry, sorry. Melatok telinga kamu boleh kulit.